Terima kasih Datuk Sri yang dipertua kerana memberi peluang kepada saya untuk sama-sama membahaskan titah ucapan Duli Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Mewakili seluruh rakyat Rantau Panjang dan rakyat Kelantan seluruhnya, saya mengucapkan setinggi-tinggi taniah, merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan menjunjung kasih di atas pelantikan Seri Paduka Baginda yang Tuan Agung ya yang ke untuk ya untuk yang ke-30 yang ke-15 Seri Paduka Baginda yang Tuan Agung yang ke-15. Semoga negara kita terus aman makmur di bawah pemerintahan duli tuanku dan mendapat rahmat dan berkat daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan Seri yang dipertua, saya mulai perbahasan saya dengan mengambil satu peringatan Allah dalam Al-Quran dalam surah Al-Maidah. Auzubillah dengan izin. Auzubillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'awanu 'alal al birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal al ismi wal 'udwan. Wattaqullah innallaha syadidul 'iqab. Dan hendaklah kamu bertolong-tolongan dalam membuat kebajikan dan bertakwa dan janganlah kamu bertolong-tolongan dalam melakukan dosa dan maksiat dan pencerobohan dan bertakwalah kepada Allah sesungguhnya Allah Maha berat azab siksanya Datuk Seri yang dipertua Saya mengambil kesempatan ini juga mengucapkan taniah kepada seluruh pelajar-pelajar kita Yang mendapat cemerlang dalam keputusan SPM pada hari ini Dan semoga kejayaan mereka ini akan menjadi aset yang cukup-cukup besar pada masa depan negara kita Selaras dengan titah tuanku Di mana dalam titah tuanku menyebutkan bahawa supaya Kerajaan memperkasakan undang-undang dan mahkamah syariah Dan ini adalah bertepatan Sebagaimana peringatan Allah dalam Al-Quran Supaya kita sama-sama Mentaati perintah Allah Bekerjasama dalam melaksanakan kerja taqwa Kepada Allah Subhanahu SWT Jadi searas dengan itu Begitu juga dengan seluruh rakyat yang beragama Islam Sangat menjunjung kasih Di atas titah Tuanku ku Dan mengharapkan Akta RUU 355 dapat diperkasakan dan diluluskan dalam sidang Dewan Rakyat kali ini Sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu SWT Kalau kita boleh menerima bulan, bintang dan segala ciptaan Allah Bumi yang kita pijak ini ciptaan Allah Kenapa hukum Allah kita tidak boleh terima Sedangkan Allah lah yang menciptakan bumi Allah juga lah yang menurunkan hukum dalam Al-Quran Selaras dengan fitrah manusia jadi saya mengharapkan semoga sokongan daripada semua ahli-ahli parlimen supaya kita sama-sama memberi sokongan padu apalagi dengan kehendak tuanku yang menitahkan agar kita memperkasakan undang-undang syariah yang selama ini sudah lebih 32 tahun kali terakhir pindaan akta 355 pada tahun 1984 dan sekarang melebihi 32 tahun akta ini tidak dipinda dan kita mengharapkan dengan titah duli tuanku dengan sokongan penuh rakyat daripada umat Islam seluruh negara dan kita mengharapkan sokongan daripada semua ahli-ahli parlimen supaya akta mahkamah kita diperkasakan insya-Allah kita melihat hari ini pelbagai kepincangan berlaku dalam negara kita Terutama yang berkaitan dengan pelaksanaan mahkamah syariah Banyak kes-kes yang tertangguh di mahkamah Bagaimana kekurangan staf ataupun pegawai syariah, tangga gaji, pegawai syariah yang masih rendah Yang menyebabkan ramai pada gerak-gerak kita yang kurang berminat untuk berada di bidang mahkamah syariah Begitu juga banyak persediaan yang merumitkan yang menyebabkan banyak kes-kes tertangguh terutama dari segi tuntutan nafkah, tuntutan harta pencarian dan boleh membawa kepada diskriminasi terutama kepada kaum wanita. Dan saya ingin tahu setakat ini berapakah jumlah tindakan yang telah diambil oleh pihak kerajaan terutama kepada suami-suami yang tidak bertanggungjawab terhadap rumah tangga mereka suami-suami adalah ketua kepada rumah tangga sepatutnya bertanggungjawab terhadap keluarga dan anak-anak yang hari ini kita lihat banyak krisis rumah tangga berpunca daripada pengabaian suami sebagai ketua keluarga. Jadi saya ingin tahu daripada pihak kerajaan apakah tindakan yang telah dibuat untuk memastikan supaya Undang-undang uh, apa perkaitan dengan hukum kekeluargaan ini dapat diperkasakan dan berapa kes yang telah diambil tindakan terhadap kesalahan-kesalahan uh, sumpama ini. Dan yang dipertua, kita melihat keruntuhan institusi keluarga hari ini sangat membimbangkan kita kadar penceraian dalam negara kita sangat tinggi hari ini dan kita lihat statistik menunjukkan kadar penceraian negara kita hampir 170 keluarga sehari bercerai dalam negara kita. Ini adalah satu angka yang cukup besar dan membuktikan kegagalan ataupun institusi keluarga. Apakah program yang telah dibuat oleh kerajaan untuk memastikan institusi keluarga kita mantap sebab untuk kita membina sebuah negara maju tidak ada erti negara kita maju dari segi ekonomi kita nak mencapai negara maju berpendapatan tinggi sedangkan institusi keluarga kita runtuh. Hasil daripada keruntuhan institusi keluarga ini membawa kepada banyak masalah sosial di antaranya masalah pengabaiankan anak-anak dan inilah yang menyumbang kepada banyaknya berlaku masalah dadah yang menyumbang kepada zina dan yang terakhir yang kita bicarakan hari ini perkara yang sangat membimbangkan kita ialah jenayah seksual yang melibatkan kanak-kanak. Jadi sebagai uh, ke, apa kerajaan yang tak negara ini seharusnya kita mengambil tindakan yang tegas terhadap perkara-perkara yang merosakkan masa depan negara kita. Oleh itu saya ingin tahu apakah penyelesaian tak cukup dengan sekadar program apa motivasi ataupun uh, kita program uh, dari segi mengadakan sekolah-sekolah uh, harapan dan sebagainya untuk menyelesaikan isu-isu gejala sosial seperti ini. Kita memerlukan satu tindakan undang-undang yang tegas untuk memastikan bahawa masa depan negara kita, gejala sosial negara kita dapat di bendung sepenuhnya. Dan paling malang sekali apabila kita lihat 10% daripada kelahiran dalam negara kita adalah terdiri daripada anak luar nikah. Dalam tempoh 10 tahun lebih daripada setengah juta anak luar nikah lahir dalam negara kita. Ini adalah satu angka yang cukup membimbangkan. Sebab itulah kita sangat mengadu-adukan... pindaan akta jenayah uh, akta jenayah seksual kepada kanak-kanak dan kita bukan soal jenayah seksual kepada kanak-kanak saja, jenayah seksual kepada remaja orang dewasa, orang tua Apa saja perkara yang menyebabkan menjatuhkan maruah Tidaklah kita bendung se apa sebaik-baiknya Sebab itulah saya mengadu-adukan Supaya pindaan akta mahkamah syariah akta 355 Tidaklah disegerakan Untuk memastikan semua perkara gejala sosial Yang melibatkan maruah manusia Terutama yang melibatkan orang Islam ini Kita dapat bendung dengan sebaiknya Datuk Seri yang dipertua, saya ingin menyentuh berkaitan dengan masalah uh, zina yang semakin berleluasa dalam negara kita, terutama di galangan remaja juga. Jadi setakat ini, apakah Program-program yang telah dibuat untuk menyedarkan remaja-remaja kita hari ini. Eh, sebab kita tidak mahu uh, semakin hari semakin banyak isu-isu yang berkaitan dengan zina ini berluasa di kalangan remaja. Dan saya harap supaya kurikulum pendidikan juga hendaklah dikaji. Saya mencadangkan pendidikan agama Islam hendaklah dijadikan mata pelajaran teras dalam subjek agama dalam dalam sistem pendidikan kita. Uh, jadi kita itu bukan semata-mata hanya menjadi mata pelajaran pilihan dan di antara punca utama kita lihat Hari ini apabila orang Islam sendiri, Terutama orang Melayu Islam Mereka baca Quran, mereka tak faham Al-Quran Jadi saya cadangkan supaya kerajaan Memperkenalkan bahasa Arab Sebagai bahasa Al-Quran Bahasa perlembagaan terutama dalam pendidikan Kepada orang-orang Islam Supaya mereka baca Quran, mereka faham apa makna Quran Apabila mereka tak faham Quran Inilah yang menyebabkan kita lihat Mereka melakukan perkara yang bercanggah Dengan perlembagaan orang Islam itu sendiri Jadi saya mencadangkan sebagai selaras dengan perkembangan semasa kita melihat hari ini 1.6 bilion umat Islam yang ada di seluruh dunia dan bahasa Arab bukan sahaja bahasa ya, sekarang sudah menjadi bahasa utama apalagi negara kita, banyak pelabur-pelabur daripada Timur Tengah, tidak salah dan amat dialu-alukan kalau kita jadikan subjek bahasa Arab ini menjadi bahasa dalam sistem pendidikan kita selain daripada bahasa Inggeris dan daripada bahasa Cina dan bahasa Tamil dan Datuk Seri yang dipertua saya ingin bertanya berkaitan dengan masalah tebatan banjir yang baru ini diistiharkan oleh tim, uh, yang amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri masa lawatan ke kawasan saya masa musim banjir, menjanjikan peruntukan baru untuk tebatan banjir di Sungai Golok rantau panjang sejumlah 800 juta. Saya harap perkara ini jangan jadi retorik untuk kempen pilihan raya semata-mata musa depan. Sebab sudah banyak kali isu tempatan banjir. Saya rasa saya nak sebut isu tempatan banjir pun segan. Dah berpuluh-puluh kali saya bangkit di Dewan ini. Dan banyak kali dijanjikan. Sampai hari ini sebatang tiang pun belum lagi dibina tempatan banjir di Rantau Panjang. Jadi saya ingin tahu peruntukan 800 juta yang dijanjikan oleh Timbalan Perdana Menteri ini. Bilakah Pembetan ini akan dibina di panjang Sungai Golok Panjang. Begitu juga keperluan lampu jalan yang menuju kepada pekan Golok yang mana menjadi jalan antarabangsa yang menjadi pintu masuk ke, ke di sebelah Pantai timur Sekarang ini lampu lampu jalan berapa kali saya keutarakan sampai hari ini masih gelap dan banyak membawa kepada masalah. Uh, yang berlaku kemalangan dan akhir sekali tuan, Dian, Dibu, tuan Dato yang betul uh, Datuk Seri tu ialah isu H5N1 yang berlaku dalam di negeri Kelantan hari ini saya minta supaya menteri memberi penjelasan apa punca dan apa langkah penyelesaiannya kerana masa tidak mencukupi Datuk Seri yang betul saya menyokong ucapan titah diraja terima kasih ya terima kasih terberau Terima kasih Datuk Sri yang diwakil. Saya akan mulakan dengan masalah kemudahan hostel di Hospital Sultan Aminah. Sejak insiden kebakaran ICU pada tahun lepas, Hospital Sultan Aminah sudah kekurangan operating theatre. Saya pada bulan lepas saya ada satu perjumpaan dengan pelawat-pelawat hospital. Dan saya dipahamkan bahawa uh, di antara 10 buah operating theatre, te kini tinggal 2 yang boleh berfungsi. Jadi ramai pesakit yang kena dihantar kepada Hotel uh, Sultan Ismail untuk operation dan juga ramai lagi yang kena tunggu giliran lama untuk uh, men uh, mendapat perkhidmatan uh, pembedahan.